Rajim. Bismillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kitab Bidayatul Hidayah, muka surat 12, baris yang ketiga daripada atas. Muka surat 12 baris ketiga daripada atas. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin. Dan muridun, artinya arti muridun yang berkehendak, melazimkan akan dia, akan muridun iradah, yakni oleh sifat iradah. Artinya arti melazim akan dia oleh iradah, tiada dikata zat itu bersifat dengan murid melainkan tak kala berdiri iradah, berdiri dengan dia, berdiri dengan dia iradah, ada dengan dia, berdiri dengan dia. Yang sebelum ni tak kala berdiri dengan dia kudrah. Di bawah tu pula tak kala berdiri dengan dia ilmu. Di bawah laginya tak kala berdiri dengan dia hayah. Tak kala berdiri dengan dia sama. Tak kala berdiri dengan dia basar. Tak kala berdiri dengan dia kalam. Hak lain tu ada dengan dia. Ni kena tambah. Tak kala berdiri iradah. Ini tak kala berdiri dengan dia, dengan zat iradah, oleh sifat iradah. Dan muridun artinya yang berkehendak. Muridun yakni kaunuhu ta'ala muridan. Kaunuhu ta'ala muridan itu lebih aula. Sebagaimana yang nota kaki nombor 3 di tepi tu. Kata musannif Syekh Muhammad Zain, maka qadirun, hak terbaca minggu lepas, yang aulanya, yang utamanya dikatakan, awak kata gini molek, maka kaunuhu qadiran. Tu molek. Demikian lagi pada barang yang kemudian, pada barang yang kemudian ni, kemudian daripada qadirun tu, mana dikatakan kaunuhu muridan dan kaunuhu aliman, sampai ke akhir. Tu yang aula dia. Qadirun aulanya kaunuhu qadiran, muridun aulanya kaunuhu muridan, dan alimun aulanya kaunuhu aliman, dan hayyun aula utamanya kaunuhu hayyan, sampai kaunuhu mutakalliman. Itu yang lebih aula, yang lebih utama. Sekarang ni kitab Bidayatul Hidayah ni menghuraikan matan Ummul Barahin. Jadi dalam matan Ummul Barahin ada kaunuhu summa sab'u sifatin tusamma sifatin maknawiyatan
Wahia mulazimatun lisab'il ula. Mana? Wahia kaunuhu ta'ala qadiran wa muridan wa aliman wa hayyan wa sami'an wa basiran wa mutakalliman. Wahia kaunuhu ta'ala qadiran wa muridan ay wa kaunuhu ta'ala muridan wa aliman, yakni wa kaunuhu ta'ala aliman, itu lebih aula. Sebab qadirun, muridun, alimun ni bicara berkaitan dengan zat Allah. Qadirun ay zatun muttasifun bil qudrah, zat Allah Ta'ala yang bersifat dengan sifat kudrah. Muridun ay zatun muttasifun bil iradah, zat diri Tuhan yang bersifat dengan iradah. Wa alimun ay alimun ni zatun muttasifun bil ilm, zat Tuhan, diri Tuhan yang bersifat dengan ilmu. Yang sekarang kita bukan bicara zat, kita bicara sifat 20 yang sungguh di zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Zat Allah, zat yang wajib ada, yang bersifat dengan sifat kesempurnaan, yang bersifat dengan istighna dan iftikar. Zat Tuhan, zat yang wajib ada, yang bersifat. Ni kita bicara sifat 20 yang sungguh di zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau nak bicara sifat, bukan qadirun, muridun, alimun. Qadirun zat Allah yang bersifat dengan kudrah. Muridun zat Allah yang bersifat dengan iradah. Alimun zat Allah yang bersifat dengan ilmu. Bukan nak bicara zat, nak bicara sifat. Sifat kaunuhu qadirah, itu sifat. Keadaannya keadaan Allah yang berkuasa, itu sifat. Kaunuhu muridan, keadaan Allah yang berkehendak, itu sifat. Kaunuhu aliman, keadaan Allah yang mengetahui, itu sifat. Jadi hak tak ada kaunuhu ni, seeloknya tambah kaunuhu. Sebab disebut minggu lepas tu lah. Contohnya dalam kitab Hidayatus Salikin tu, hak cetakan lama qadirun muridun, hak cetakan baru kaunuhu ta'ala qadiran. Kitab ni Hidayatus Salikin. Hidayatus Salikin tu kitab yang dikarang oleh Syekh Abdul Samad Al-Falimbani, murid kepada Syekh Muhammad Zing ni. Syekh Muhammad Zing ni pengarang kitab Bidayatul Hidayah, guru. Syekh Abdul Samad Al-Falimbani yang mengarang kitab Hidayatus Salikin adalah murid. Dalam Hidayatus Salikin, cetakan yang lama qadirun, muridun, alimun. Tapi Hidayatus Salikin cetakan baru hak tebal tu kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan. Dia kita tambah kaunuhu. Itu yang lebih aula. Qadirun, muridun salah ke? Tak salah. Tetapi dipanggil tasamuh, wak rekah-rekah, wak mudah-mudah. Orang mengajar lah pula hurainya. Itu gitu. Tapi seeloknya letak kaunuhu depan. Kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan, kaunuhu aliman. Yang kitanya gitulah selama ni. Sifat 20 kaunuhu lah. Sebab dulu kaunuhu lah kita belajar. Ni jumpa ni tak ada kaunuhu ni. Lepas tu kita boleh jumpa catatan orang lama-lama. Dia kadang-kadang dia tak ada kaunuhu. Catatan orang lama-lama lah. Dia turut kitab ni lah. Turut kitab Bidayatul Hidayah, turut kitab Hidayatus Salikin. Gitulah. Tak salah, tapi kurang aula. Yang aulanya, yang utamanya adalah kena tambah kaunuhu. Jadi nota kaki di luar ni adalah hak ditambah oleh Syekh Ahmad Al-Fatani, pengarang kitab Faridatul Fara'id, yang buat nota kaki di tepi ni. Jadi dan muridun yakni kaunuhu
kaunuhu muridan. Artinya yang berkehendak. Artinya keadaan Allah yang berkehendak. Artinya arti kaunuhu muridan, keadaannya keadaan Allah yang menghendaki. Nak itu. Keadaan Allah yang menghendaki. Jadi kaunuhu muridan artinya keadaan Allah yang menghendaki ni melazim akan dia, akan keadaan Allah yang menghendaki ni iradah oleh sifat iradah. Artinya erti melazim akan dia, akan sifat sifat keadaan Allah yang menghendaki ni tiada dikata zat itu bersifat dengan zat itu bersifat dengan muridun, yakni kaunuhu muridan. Artinya erti melazim akan dia, melazim akan kaunuhu muridan, iradah yakni oleh iradah, tiada dikatakan zat itu bersifat dengan murid. Murid ay kaunuhu muridan, melainkan tak kala berdiri yakni ada dengan dia, dengan zat iradah oleh sifat iradah. Tak kala pada azal Allah bersifat dengan sifat iradah, zat Allah bersifat dengan kaunuhu muridan. Itu makna kaunuhu muridan melazimi akan sifat iradah. Kaunuhu muridan melazimi akan sifat iradah, dengan makna tidak dikatakan zat Allah bersifat dengan kaunuhu muridan, melainkan tak kala zat Allah bersifat dengan iradah. Jadi pada sedia kala zat Allah bersifat dengan iradah, maka pada sedia kala lah zat Allah bersifat dengan kaunuhu ta'ala muridan. Itu makna melazimi. Yang saya sebut minggu lepasnya berekir. Berekir ni nuruk. Ada kalau kita berekir nuruk. Tak kala Allah bersifat dengan sifat iradah, Allah bersifat dengan sifat kaunuhu muridan. Itu makna melazimi. Tetapi Allah bersifat dengan iradah tu sedia kala. Allah bersifat dengan kaunuhu muridan pun sedia kala. Tak kala Allah bersifat dengan iradah, Allah bersifat dengan kaunuhu muridan. Tak kala tu bila Allah bersifat dengan iradah, pada sedia kala Allah bersifat dengan sifat iradah, melazimi akan sifat iradah, pada sedia kala Allah bersifat dengan kaunuhu muridan. Kenapa melazimi seumpama tu? Kenapa sifat kaunuhu qadiran hak kita baca merupahnya melazimi akan sifat kudrah, dengan bahawa zat Allah bersifat dengan sifat kudrah, maka melazimi akan bahawa zat Allah bersifat kaunuhu ta'ala qadiran. Melazimi kaunuhu aliman, satu sifat yang melazimi bagi sifat ilmu. Apabila pada azal Allah bersifat dengan sifat ilmu, pada azal Allah bersifat dengan kaunuhu aliman. Kaunuhu hayyan, satu sifat yang melazimi bagi sifat hayah. Tak kala pada azal Allah bersifat dengan sifat hayah, pada azal Allah bersifat dengan kaunuhu hayyan. Kenapa melazimi? Kenapa melazimi? Berekir. Allah bersifat sifat kudrah, Allah bersifat kaunuhu murid atau kaunuhu qadiran. Allah bersifat dengan sifat iradah, Allah bersifat dengan kaunuhu muridan. Kenapa melazimi? Allah bersifat sifat kudrah, Allah bersifat dengan sifat kaunuhu. Kenapa Allah bersifat dengan sifat wujud, tidak melazimi kaunuhu? Kenapa Allah bersifat dengan sifat qidam baqa', tidak melazimi kaunuhu? Sifat mukhalafatul hawadith
sifat qiyamuhu binafsi, sifat wahdaniyah. Kenapa tidak melazimi akan kaunuhu? Kenapa sifat ma'ani kudrah sampai ke kalam melazimi akan maknawiyah, kaunuhu qadirang sampai kaunuhu mutakalliman? Kenapa hanya sifat ma'ani kudrah sampai ke kalam melazimi akan sifat maknawiyah, kaunuhu qadirang sampai kaunuhu mutakalliman? Kerana sifat ma'ani kudrah sampai ke kalam sifat yang ada, maknan satu perkara yang ada. Jadi sifat kudrah sifat yang ada, sifat iradah sifat yang ada. Sifat wujud bukan sifat yang ada. Sama ada hal ataupun amrun i'tibari, bukan sifat yang ada. Sifat salbiyah qidam baqa sampai kepada wahdaniyah sifat adami. Sifat tu tak ada, reti sahaja. Zat Allah yang ada tidak ada permulaan bersifat dengan sifat qidam. Zat Allah yang ada tidak ada kesudahan bersifat dengan sifat baqa. Tu reti saja. Diri sifat qidam baqa sampai wahdaniyah sifat adami, tak ada diri sifat tu. Sifat wujud tu khilaf ulama lah, sama ada sifat hal ataupun amrun i'tibari ataupun ainul mawjud. Itu bicara panjang lah secara fardu kifayah. Tapi nak ceritanya sifat yang ada kudrah sampai ke kalam, zat Allah yang ada kita akan dapat tengok di dalam syurga Allah. Sifat kudrah iradah sampai kalam yang ada kita dapat melihat akan sifat kudrah, sifat iradah sampai sifat kalam dia dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Sebab sifat kudrah sampai ke sifat kalam sifat ma'ani, sifat yang ada. Jadi apabila kudrah sampai ke kalam sifat yang ada, kemudian ada di zat Allah. Macam mana ada di zat Allah? Ni melazimi akan kaunuhu ni. Kenapa wujud qidam baqa sampai wahdaniyah tidak ada kaunuhu yang melazimi? Sebab itu bukan sifat yang ada. Adapun kudrah iradah sampai ke kalam sifat ma'ani, sifat yang ada, kemudian berdiri pada zat. Berdiri pada zat dengan makna ada pada zat Allah Ta'ala lah. Jadi diri sifat kudrah, diri sifat iradah ada. Kemudian kudrah iradah yang ada ni berdiri mana ada di zat Allah. Jadi apabila sifat kudrah sampai kalam sifat yang ada, kemudian ada di zat Allah, melazimi akan kaunuhu. Kenapa? Seolah-olah kaunuhu itulah yang melekatkan sifat kudrah sampai sifat kalam yang ada di zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Seolah-olah dipanggil dikul ibarah. Melekat ni macam gang pula jadinya. Seolah-olah. Jadi dikul ibarah sempit payah nak buat ayat, letaklah seolah-olah kaunuhu qadiran tulah yang melekatkan sifat kudrah di zat Allah. Kaunuhu muridan itulah yang melekat sifat iradah di zat Allah. Wujud qidam baqa, kenapa tidak ada kaunuhu yang melekat? Wujud qidam baqa bukan sifat yang ada. Kudrah iradah sampai ke kalam sifat yang ada, kemudian ada di zat Allah. Kaunuhu tu melazimi seolah-olah kaunuhu itulah yang melekatkan sifat kudrah sampai ke kalam di zat Allah. Seolah-olah melekat. Dalam kitab Al-Misbahul Munir, dalam kitab Pati Paridah, pertambatan, tambak seolah-olah kaunuhu qadirah yang tambak ikat kudrah di zat Allah. Kaunuhu muridan seolah-olah tambah ikat sifat iradah pada zat Allah. Seolah-olah. Dah melazimi tak faham makna,
Kalau faham dah, cukuplah. Tak payahlah melekat ke, tambak ke. Tak apa nak kena gitu. Melekat macam ada gam. Tambak macam ada tali. Lepas tu apa dalam kita ada sebut melekat tambak. Dia panggil dikul ibarah. Payah nak buat ayat nak faham melazimi. Biasa orang kita ni sebut melazimi. Melazimi. Berekek. Apabila Allah bersifat-sifat kudrah, Allah bersifat kaunuhu qadiran. Melazimi. Sebab apa melazimi gitu? Dah kudrah sifat yang ada. Iradah sifat yang ada. Kemudian ada di zat Allah. Jadi melazimi, berekek, mesti kena ada kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan. Kenapa mesti melazimi? Seolah-olah kaunuhu itulah yang melekatkan sifat kudrah di zat Allah, yang melekatkan sifat iradah di zat Allah. Jadi ginilah wak mudah ceritanya. Hak misal makhluk lah senang. Wak misal makhluk, Allah Ta'ala jadikan letak sifat kudrah di zat tubuh kita. Allah Ta'ala jadikan sifat kudrah di tubuh kita. Zahirnya mari daripada kita makan, kita minum, jadi bertenagalah kitanya. Tapi yang menjadikan kudrah di tubuh kita Allah Ta'ala, bukan makanan tu. Makanan tu adalah asbab yang Allah atur. Allah atur kita makan. Allah pun jadikan kudrah di tubuh kita. Allah atur seseorang tidak makan sebab tidak ada makanan. Allah tak letak sifat kudrah di tubuh dia. Jadi makan ke tak makan, ada makanan ke tak ada makanan, itu pun aturan Allah Ta'ala, qada Allah. Sampai masa Allah letak sifat kudrah, Allah tidak letak sifat kudrah, itu pun qada Allah Ta'ala. Jadi kalaulah bertenaga ada sifat kudrah tu bukan kerana daripada makan, saya tak mahu makan lah. Jadi bila kita tak mahu makan, sampai masa kita pun tak makan, itu aturan Allah Ta'ala pada azan. Lepas tu Allah jadikan kita lapar, itu aturan Allah pada azan. Dah tak tahan, dah lapar lagi makan juga. Makan itulah aturan Allah pada azan. Lepas makan jadi kenyang, itulah qada Allah pada azan. Gitu je lah. Sebab orang ni bila kata bukan makanan yang mengenyangkan, tak usah makan lah. Tak usah makan lah. Bila kita tak mahu makan, sama masa kita tak makan, itu qada Allah pada azan. Lepas tu Allah qada jadi lapar ni. Dah tak tahan dah, pergi makan. Allah qadakan kamu makan. Kemudian Allah qadakan pada azal, kamu jadi kenyang. Ada kudrah, ada tenaga di tubuh kamu. Semua tu adalah qada Allah Subhanahu wa ta'ala. Badan ni. Kalau itu usaha tak bekah, tambah wak kerja. Tambah wak kerja tu, kalau betul sampai masa dah wak kerja sungguh, itu qada Allah pada azan. Susah hidup, itu qada Allah pada azan. Orang lain berusaha kerja betul-betul, qada Allah. Sampai masa dia jadi senang, qada Allah. Gitu je lah. Kerana berpegang itu usaha tak bekah, maka malah. Mungkin ada orang jadi malah. Tapi rajin malah ni bukan kerana masalah berpegang ataupun tidak ikhtiar usaha. Orang yang beriman berpegang itu sesuatu bekah, rajin molek-molek ada. Orang kafir yang tak ada Tuhan langsung tu, malah kerja molek-molek ada. Gitu je lah. Tapi rajin berusaha, qada. Malah berusaha, qada. Kemudian bila rajin berusaha dapat bahagian, qada. Malah berusaha jadi hidup jadi payah, qada. Baik buruk qada belaka pegangan. Tapi hak buruk, hak salah, haram disandarkan kepada qada dan qadar. Jadi kita ni ada sifat kudrah. Ni ada tubuh kita, Tuhan jadikan sifat kudrah. Tuhan bukan hanya jadikan sifat kudrah di tubuh kita, Tuhan jadikan satu sifat lain pula.
kaunuhu qadiran, sifat itulah yang melekatkan kudrah di zat tubuh kita. Dua situ Tuhan buat. Yang pertama Tuhan buat kudrah di tubuh kita. Tuhan buat satu lagi, Tuhan jadikan kaunuhu qadiran, satu sifat lain pula yang melekatkan kudrah di zat tubuh kita. Lama-lama sifat kudrah tu jadi kurang. Hilang sifat kudrah, hilanglah sifat kaunuhu qadiran yang Tuhan jadikan di tubuh kita. Tapi kurang sifat kudrah sampai masih hilang sifat kudrah, sampai masih hilang sifat kaunuhu qadiran, Allah jadikan juga hak Tuhan belaka. Kan bila kita makan bertenaga, kan lama-lama kan jadi lemah. Allah, makanan tak sapa lagi, kena berhenti dah, kerja tak larat dah. Dah kerja lama dah, makanan tak sapa lagi. Sebab apa? Hak makan tadi tu, hak ada tenaga tu, habis dah lah tenaganya. Makan tadi, kerja pula berat, tak sapa-sapa makanan, pekerja pun berhenti. Sebab apa? Tak larat. Sebab apa? Sifat kudrah jadi tak pernah ada dah. Gitu lah. Jadi Tuhan jadikan sifat kudrah di zat tubuh kita. Tuhan jadikan satu lagi, kaunuhu qadiran di zat tubuh kita. Kaunuhu qadiran itulah yang melekatkan sifat kudrah di zat tubuh kita. Lama-lama sifat kudrah tu jadi kurang. Hilang sifat kudrah, hilanglah sifat kaunuhu qadiran yang Tuhan jadikan di tubuh kita. Kurang sifat kudrah, Allah yang jadikan. Hilang sifat kudrah, hilang sifat kaunuhu qadiran, Allah jadikan juga. Jadi mula sikit nak buat cerita. Jadi Allah jadikan sifat kaunuhu qadiran di tubuh kita. Sifat kaunuhu qadiran itulah yang melekatkan, yang menjadi sifat kudrah kekal ada di zat tubuh kita. Sementara lah kekal ada pun, lama-lama hilang juga. Tapi sedang ada sifat kudrah tu, ketika tu sifat kudrah tu jadi lekat, kerana Allah jadikan satu sifat lain pula, kaunuhu qadiran, yang melekatkan sifat kudrah di zat tubuh kita. Gitu je lah. Gimana? Payah sikit tau. Tu sifat 20, jadi payah. Hak mudah sifat 13. Hak mudahnya jalanan Imam Asy'ari. Kita wajib mengetahui dan berpegang secara tafsir satu-satu 13 wujud sampai ke kalam dia. Lepas tu minggu lepas sebut dah sifat maknawiyah ni ijma' ulama' sifat Allah. Jalanan sifat 20 sifat Allah kaunuhu qadiran. Jalanan sifat 13 sifat Allah kaunuhu qadiran. Mu'tazilah pun berpegang kaunuhu qadiran sifat Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi kalaulah atas jalan sifat 13 kaunuhu sifat Allah, dia makna lain. Dia tak sama dengan makna jalanan sifat 20. Kaunuhu tu sifat yang melazimi bagi sifat ma'ani. Lain makna dia. Kaunuhu qadiran sifat Allah, makna tak sama. Jadi sekarang ni kita bawa makna jalanan sifat 20. Jadi kudrah, iradah, ilmu, sifat yang ada. Kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan, kaunuhu aliman, seolah-olah sifat ni lah yang melekatkan sifat kudrah, iradah, ilmu di zat Allah subhanahu wa ta'ala. Itu makna melazimi. Jadi contoh mudah tadi hak kita. Tuhan jadikan kudrah di tubuh kita, Tuhan jadikan satu sifat lagi pula, kaunuhu qadiran. Kaunuhu qadiran itulah yang melekatkan sifat kudrah di zat tubuh kita. Allah Ta'ala jadikan sifat putih. Sifat putih dok kelabu di tubuh kita, di kulit kita tu. Putih dia panggil. Hak putih-putih lah. Dia panggil sawo matang. Begitulah. Kita kata putih lah. Allah Ta'ala jadikan sifat putih di kulit kita. Allah jadikan satu sifat lagi pula, kaunuhu abyad. Kaunuhu abyad tu keadaan kulit kita putih itulah yang melekatkan sifat putih di tubuh, di kulit kita, di tubuh kita. Sekarang ni
Sifat putih tu sifat ada. Sifat hitam tu dia panggil sifat ma'ani, sifat ada. Jadi putih hitam ada di tubuh kita. Putih hitam ada di zat kertas contohnya. Jadi Allah Ta'ala jadikan putih hitam di kulit kita. Allah Ta'ala jadikan kaunuhu pula yang melekatkan sifat putih hitam di kulit kita. Allah Ta'ala jadikan sifat putih hitam di zat kertas. Allah Ta'ala jadikan satu lagi sifat, iaitu kaunuhu tu, yang melekatkan sifat putih hitam di zat kertas. Itu kaunuhu yang melazimi tu. Seolah-olah. Tapi kalau kita sebut melekat sungguh pun tak apa. Tapi seolah-olah je. Kalau melekat sungguh, jadi ada renggang pula antara sifat putih dengan kulit kita. Ada renggang pula antara sifat putih dengan zat kertas. Jadi dia seolah-olah je lah. Sebab ini sifat yang menengahi antara ada dan tak ada ni. Sifat kaunuhu ni. Oleh kerana kudrah iradah sampai kalam sifat yang ada. Jadi macam mana kudrah iradah sampai kalam tu ada di zat Allah? Kaunuhu itulah yang melazimi bagi sifat kudrah sampai ke kalam. Seolah kaunuhu itulah yang melekatkan sifat kudrah sampai ke kalam di zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia gitu. Oleh kerana sifat kudrah ni sifat yang ada, sifat iradah ni sifat yang ada. Sebab itulah Mu'tazilah dia tolak sifat kudrah sampai ke kalam di zat Allah. Sebab apa dia tolak? Ni Mu'tazilah. Dia pegangan yang fasik, pegangan berdosa ni. Kenapa dia tolak? Sekarang zat Allah ada ke tak? Zat Allah ada. Tiba-tiba sifat kudrah ada juga di zat Allah. Tiba-tiba sifat iradah, sifat yang ada di zat Allah. Tiba-tiba sifat ilmu, sifat yang ada di zat Allah. Berbilang perkara yang ada. Tak boleh. Ada hanya satu sahaja. Ada hanya satu sahaja. Zat Allah. Sifat kudrah, sifat yang ada. Tak boleh ada sifat kudrah di zat Allah. Jadi berbilang yang ada. Allah ada, kudrah ada, iradah ada, ilmu ada. Jadi banyak perkara yang ada. Tak boleh. Ada kena satu je. Ini Mu'tazilah. Kita ahli sunnah banyak ada pun Tuhan belaka pelik apanya. Zat Allah, kudrah Allah, iradah Allah. Berbilang banyak yang ada hak Allah. Apa masalahnya? Jadi Mu'tazilah oleh kerana kudrah ni sifat yang ada, tak boleh. Tak boleh ada kudrah di zat Allah Ta'ala. Lepas tu Allah lemah. Allah kuasa dengan zat. Allah kehendak dengan zat. Allah mengetahui dengan zat. Allah hidup dengan zat. Kita dah ahli sunnah. Allah kuasa dengan sifat kudrah. Allah berkehendak dengan sifat iradah. Allah mengetahui dengan sifat ilmu. Allah hidup dengan sifat hayah. Ni kita ahli sunnah. Mu'tazilah dah. Allah kuasa dengan zat. Kenapa tidak ada sifat kudrah di zat Allah? Kudrah sifat yang ada. Jadi zat Allah ada, kudrah ada, iradah ada. Berbilang yang ada. Tu Mu'tazilah tolak sifat kudrah sampai ke kalam di zat Allah tu. Lepas tu macam mana Allah tidak bersifat kudrah? Tiba-tiba Allah bersifat kaunuhu qadirang. Keadaan Allah yang kuasa. Keadaan Allah yang kuasa dengan zat. Tu Mu'tazilah. Dia biasa tu. Bila. Sifat wujud sampai ke wahdaniyah. Tu ijma' tolak sifat wujud sampai ke sifat wahdaniyah. Jadi kafir tu. Mu'tazilah tolak sifat kudrah sampai sifat kalam. Sebab ianya sifat yang ada. Jadi ada jalanan sifat 20. Kudrah sampai kalam sifat yang ada. Macam mana sifat yang ada tu ada di zat Allah. Kaunuhu itulah yang melazimi. Seolah-olahnya kaunuhu itulah yang melekatkan sifat kudrah sampai ke sifat kalam di zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini jalanan sifat 20 payah sikit. Tapi jalanan yang rajih, jalanan yang kuat dalil,
Jalanan yang muktamad, jalanan sifat 13. Wujud sampai ke kalam sahaja yang wajib atas mukallaf mengetahui dan berpegang secara tafsil. 13. Wujud sampai ke kalam. Kaunuhu ta'ala qadiran sampai kaunuhu ta'ala mutakalliman, ijma' sifat Allah. Tetapi hak tu hanya wajib berpegang secara ijmal. Kaunuhu qadiran sifat kesempurnaan sifat Allah. Kaunuhu muridan sifat kesempurnaan sifat Allah. Pericilah kaunuhu tu mana apa? Tak payah atas jalan sifat 13. Jadi atas jalan sifat 13, kaunuhu yang 7 tu wajib imani atas jalan ijmal, jalan rekah. Kaunuhu sifat kesempurnaan kan? Sifat Allah dah sifat kesempurnaan. Gitu je. Ayat panjang-panjang. Nak panjang sifat 20. Kaunuhu ta'ala qadiran tu sifat yang melazimi bagi kaunuhu ta'ala qadiran, satu sifat yang melazimi bagi sifat qudrah. Melazimi macam mana? Oleh kerana sifat qudrah sifat yang ada, kemudian ada di zat Allah, seolah-olah kaunuhu qadiran itulah yang melekatkan sifat qudrah di zat Allah. Kita pergi pada jalanan sifat 13. Yang mana terkadang ajar salah bicara sifat 20. Bicara kaunuhu ta'ala qadiran sampai kaunuhu ta'ala mutakalliman, jalanan sifat 20. Tapi didatangkan makna kaunuhu atas jalanan sifat 13. Salah lah mengikut jalanan sifat 20. Kalau kita hurah jalan sifat 13, betul lah dengan huraian tu. Tapi nak hurah jalan sifat 20. Kaunuhu dihurah dengan jalanan sifat 13. Salah lah. Salah dengan huraian. Ini hak sifat 20. Kalau sifat 13, apa makna kaunuhu ta'ala qadiran? Kaunuhu ta'ala qadiran dengan makna ada kudrah di zat Allah. Gitu je. Ada kudrah di zat Allah, bukan satu sifat yang melazimi bagi sifat kudrah, tidak. Kaunuhu ta'ala qadiran, keadaan Allah yang kuasa dengan makna ada kudrah di zat Allah. Jalanan sifat 20, kaunuhu ta'ala qadiran, keadaan Allah yang kuasa, maknanya satu sifat yang melazimi bagi sifat kudrah. Begitu. Sebab jalanan sifat 20, kaunuhu ta'ala qadiran adalah sifat hal, ahwal. Adapun jalanan sifat 13, kaunuhu ta'ala qadiran adalah amrun i'tibari. Sifat yang bahasa kira-kira je. Ikut bahagian sifat lain. Sifat nama sama. Kaunuhu ta'ala qadiran, kaunuhu ta'ala muridan. Tapi makna sifat lain. Kalau jalanan sifat 20, kaunuhu tu dipanggil hal. Satu ahwal, satu kelakuan yang menengah antara ada dan tak ada. Adapun kalau kaunuhu tu jalan sifat 13, bukan hal, amrun i'tibari, bukan yang bahasa kira-kira je di akal. Tak ada perkara, tak ada sifat tu. Ada makna dia pun tak sama. Kaunuhu ta'ala qadiran terjemahan samalah. Keadaan Allah yang kuasa, maknanya kalau sifat 20, satu sifat yang melazimi bagi sifat kudrah, satu sifat yang melazimi bagi sifat iradah. Ada perjalanan sifat 13, kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan, kaunuhu aliman, ada kudrah di zat Allah, ada iradah di zat Allah, ada ilmu di zat Allah. Itu jalanan sifat 13. Ada macam mana? Nak lekat macam mana? Tak payah tanya dah. Sebab sifat memanglah ada di zat. Ada macam mana? Tak payah tanya dah. Tak payah tanya dah. Contohnya kalau kita misal pada makhluk kau, ni Tuhan jadikan sifat kudrah di zat tubuh kita. Maka ada kudrah di zat tubuh kita. Tu kaunuhu qadiran. Bukan melekat-melekat ni dah Allah jadikan putih di kertas. Maka kertas tu bersifat dengan sifat putih, dan kertas tu bersifat dengan kaunuhu abyad. Apa dia kaunuhu abyad? Ada putih di zat kertas. Bukan melazimi seolah-olah melekat-melekat, tak ada.
Maknanya dia gitu je. Kaunuhu qadiran, ada kudrah di zat Allah. Kaunuhu muridan, ada iradah di zat Allah. Kaunuhu aliman, ada ilmu di zat Allah. Sekarang, oleh kerana kaunuhu atas jalanan sifat 13 ni, amrun iktibari, kaunuhu dengan makna ada kudrah di zat Allah, ada iradah di zat Allah, sampai ke ada kalam di zat Allah. Kita balik kepada sifat ma'ani yang 7. Kudrah, apa dia kudrah? Satu sifat yang sedia kala yang ada di zat Allah. Apa dia makna iradah? Satu sifat yang sedia kala yang ada di zat Allah. Apa makna ilmu? Satu sifat yang sedia kala yang ada di zat Allah. Apa makna kaunuhu ta'ala qadiran? Ada kudrah di zat Allah. Kaunuhu muridan, ada iradah di zat Allah. Kaunuhu aliman, ada ilmu di zat Allah. Jadi antara kudrah dengan kaunuhu qadiran ni makna lebih kurang je. Antara iradah dengan kaunuhu muridan makna lebih kurang je. Antara ilmu kaunuhu aliman makna lebih kurang je. Kudrah sifat yang sedia kala yang ada di zat Allah. Kaunuhu qadiran, keadaan Allah yang kuasa dengan makna ada kudrah di zat Allah. Jadi sifat lain-lain, makna pun lain-lain asalnya, tapi makna dia pada retinya sama. Dah sama nak bilang banyak buat apa? Sampai ke kalam sudahlahnya. Lepas tu kaunuhu tu pegang secara ijma sudah. Sebab apa tak payah pegang cara tafsir? Sebab makna dia makna yang sampai yang sama pada reti dengan makna sifat makni. Jadi makna bagi kaunuhu qadiran ni dengan makna kudrah, reti dia sama je, walaupun sifat lain makna lain, tapi reti dia sama. Kudrah satu sifat yang sedia kala yang ada di zat Allah. Kaunuhu qadiran, keadaan Allah yang kuasa dengan makna ada kudrah di zat Allah. Apa beza? Kudrah sifat yang sedia kala ada di zat Allah. Kaunuhu qadiran, ada kudrah di zat Allah. Reti dia sama je kan? Dah sama nak bilang banyak buat apa? Cukup hak wajib berpegang atas jalan tafsir, wujud sampai ke kalam. Dan kaunuhu sifat Allah, pegang secara ijma sudahlah. Sebab apa? Sebab erti dia sama je dengan sifat ma'ani yang 7. Kudrah sampai ke kalam. Itu jalanan sifat 13. Jalan sifat 20, retinya lain. Sebab apa? Sebab kaunuhu qadiran, yang melazimi bagi sifat kudrah, seolah-olahnya kaunuhu qadiran itulah yang melekatkan sifat kudrah di zat Allah subhanahu wa ta'ala. Dikhilaf tu dikhilaf pada umbi lagi sebenarnya, antara sifat 20 dengan sifat 13. Khilaf di umbi al-asya' segala perkara ada 4 bahagian ataupun 3 bahagian. Itu dibicara dalam kitab Aqidatun Najin. Itu lebih mendalami. Itu semua fardu kifayah. Kita sekurang-kurangnya fardu ain kepada kita mengetahui dan berpegang sifat 13 sekurang-kurang. Tapi masyhur kitanya sifat 20. Payah sikit. Maka kena hurakuk jalanan sifat 20. Jangan hurakuk jalan salah saya sebut tadi tu. Sifat 20 ni, sifat 20, bukan sifat 13. Hura sifat 20. Kaunuhu qadiran, ada kudrah di zat Allah. Dia kata hura sifat 20. Kaunuhu muridan, maksud dia apa? Ada iradah di zat Allah. Itu hura sifat 13, tak betul gitu. Sifat 30 ni kaunuhu qadiran, satu sifat yang melazimi bagi sifat kudrah, seolah-olah kaunuhu itulah yang melekatkan kudrah di zat Allah. Tu baru jalan sifat 20. Dia kata di hura jalan sifat 20. Kaunuhu qadiran, keadaan Allah yang kuasa, maksud dia apa? Ada kudrah di zat Allah. Tu sifat 13 gitu, hura gitu. Tak betul tak betul dengan hura yang sifat 20. Memang hak mudahnya sifat 13. Budak pandangan yang rajih, yang kuat dalil. Kemudian sampai ke kalam tu sama je lah huraian dia tu. Kita boleh baca laju dah tu. Dan alimun, ayat ni kaunuhu aliman, artinya yang tahu, yang mengetahui lalu kita kau. Yang tahu artinya keadaannya yang tahu. Gitu. Melazimkan ia
ia kaunuhu aliman ni akan ilmu. Artinya erti melazimkan ia akan ilmu. Tiada dikatakan zat bersifat dengan alimun, bersifat dengan kaunuhu aliman, melainkan tak kala berdiri, tak kala ada dengan dia dengan zat Allah ilmu oleh sifat ilmu. Dia kena back belaka dah tu. Dan hayyun yakni kaunuhu hayyan, artinya yang hidup, artinya keadaan yang hidup. Melazim ia keadaan yang hidup akan hayah. Artinya erti melazim akan hayah ni tiada dikata zat itu zat Allah tu lah, bersifat dengan hayyun, bersifat dengan kaunuhu hayyan lah, melainkan tata kala berdiri, ini ada dengan zat hayah oleh sifat hayah. Dan sami'un yakni kaunuhu sami'an, erti yang mendengar, artinya keadaannya yang mendengar. Melazimkan ia, melazimkan keadaan yang mendengar akan sama, artinya erti melazimkan ia akan sama. Tiada dikata zat itu zat Allah tu bersifat dengan sami', bersifat dengan kaunuhu sami'an, melainkan tak kala berdiri, tak kala ada dengan dia dengan zat Allah tu sama oleh sifat sama. Dan basirun yakni kaunuhu basiran, artinya yang melihat, yakni keadaannya yang melihat. Melazimkan ia yang keadaan yang melihat akan basar, akan sifat basar. Artinya erti melazimkan ia akan basar, tiada dikata zat itu zat Allah bersifat dengan basir, bersifat dengan kaunuhu basiran, melainkan tak kala berdiri dengan dia, tak kala ada dengan zat Allah basar oleh sifat basar. Dan mutakallimun yakni kaunuhu mutakalliman, artinya yang berkata-kata, artinya keadaannya keadaan Allah yang berkata-kata. Melazimkan ia keadaan Allah yang berkata-kata akan kalam, artinya erti melazim ia akan kalam. Tiada dikata zat itu zat Allah bersifat dengan mutakallim, yakni bersifat dengan kaunuhu mutakalliman, melainkan tata kala berdiri, yakni ada dengan dia dengan zat tu kalam oleh sifat kalam. Senang je, habis dah sifat maknawiyah yang 7. Sebab apa? Huraian dia sama saja, sama ada atas jalanan sifat 20 ataupun atas jalanan sifat 13. Atas jalan sifat 20 kaunuhu tu melazimi akan ma'ani yang 7 kudrah sampai ke kalam. Sifat 13 kaunuhu tu kaunuhu qadiran, ada kudrah di zat Allah. Kaunuhu muridan, ada iradah di zat Allah. Kaunuhu aliman, ada ilmu di zat Allah. Kaunuhu hayyan, ada hayat di zat Allah. Itu atas huraian sifat 13. Tapi tak masyurlah kita sifat 13. Kita nak sifat 20. Kena huraian sifat 20 lah. Kaunuhu qadiran, satu sifat yang melazimi bagi sifat kudrah. Dengan bahawa seolah-olahnya kaunuhu qadiran itulah yang melekatkan sifat kudrah di zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Apabila zat Allah bersifat dengan sifat kudrah pada sedia kala, maka zat Allah bersifat kaunuhu qadiran sedia kala. Kemudian sifat kudrah di zat Allah kekal, maka sifat kaunuhu qadiran di zat Allah kekal. Gitu ya. Kan dia melazimi dua tu kan. Kaunuhu qadiran melazimi akan sifat kudrah. Kudrah sifat yang sedia kala di zat Allah. Kaunuhu qadiran pun sifat yang sedia kala di zat Allah Ta'ala. Kudrah sifat tu kekal di zat Allah, maka kaunuhu ta'ala qadiran pun kekal di zat Allah Subhanahu wa ta'ala, sebab kaunuhu melazimi akan sifat ma'ani yang 7. Kita ni jalanan sifat 20 lah. Kita hurai jalanan sifat 13. Dihurai ikut jalanan sifat 20. Dalam kitab Faridah dihurai. Kaunuhu qadiran sifat 20 makna dia macam mana. Kaunuhu ta'ala qadiran sampai kaunuhu ta'ala mutakalliman sifat 13 makna dia macam mana. Faidatun, ketahui oleh muhitalib bahawa sifat Allah itu terbagi atas 4 bagi sifat 20 tu atas 4 bahagian. Nafsiyah,
Dia semua. Pertama sifat ma'ani, kedua sifat maknawiyah, ketiga sifat nafsiyah, yang keempat berarti setakat tu je. Dan yang tiga itu qadim lagi baqi, bersifat dengan dia Allah Ta'ala dengan ijma' sekian ulama. Dan keempat sifat salbiyah. Cara susung tu lah. Jadi ma'ani maknawiyah, nafsiyah dan salbiyah. Kitanya nafsiyah, salbiyah, ma'ani, maknawiyah. Itu semua pembahagian ilmu yang disusun oleh ulama yang nak memantakkan lagi pegangan kita. Tapi ini semua di antara ilmu yang fardu kifayah, bukan fardu ain. Kita belajar daripada ilmu tauhid, ilmu usuluddin. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah alaina futuhal arifin. Allahumma allimna ilma akdamin wa fahimna famasabikin warzuqna ruqat talibin. Allahumma zidna ilma wa alhiqna bis salihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.